إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلمه وبكتابه في الدارين، اللهم amin ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala, orang yang tamak dalam menginginkan harta dunia yang dimiliki oleh orang lain, sama halnya dengan seseorang yang menjual agamanya dengan lumpur. Ia menjual sesuatu yang kekal dengan sesuatu yang mudah rosak. Maka sudah pasti hal ini tidak akan terlaksana dengan kemampuan mereka. Tidak ini dan tidak pula itu. Selama keimananmu belum sempurna, maka berhati-hatilah dalam mendayungkan bahtera kehidupanmu, sehingga kamu tidak memerlukan manusia, lalu kamu menyerahkan agamamu kepada mereka. Lantas engkau makan harta mereka dengan agamamu. Namun, jika imanmu sudah kuat dan sempurna, maka ia akan mendekatkan kamu kepada tawakal kepada Allah dan menyingkap semua sebab, mengalahkan semua pemikiran, melewati semua ini dengan hatimu, di mana ia sudah terlepas dari negerimu, keluargamu, kedai dan semua kenalanmu, dan menyerahkan apa yang ada di tanganmu kepada keluargamu, kepada saudara dan teman-temanmu, sehingga seakan-akan malaikat maut telah mengambil nyawamu, seakan-akan rengutan kematian telah merebutmu, seakan-akan dunia ini telah menyedut dan menenggelamkan engkau, seakan-akan gelombang kudrat yang telah ditakdirkan menyeretmu ke dalam samudra ilmu dan menenggelamkan engkau. Maka barang siapa yang telah sampai ke makam ini, maka ia tidak akan dipengaruhi atau dibahayakan oleh sebab-sebab. Kerana sebab-sebab itu hanya akan berpengaruh pada zahiriahnya saja, tidak kepada batiniahnya. Sebab-sebab itu kerana yang lain, bukan kerana dirinya sendiri. Wahai kaumku, jika kamu tidak mampu melaksanakan apa yang sudah aku tuturkan kepada kamu tentang pelepasan diri daripada sebab-sebab, sehingga kerana suatu pandangan hatimu menjadi begini, tidak menjadi begini. Jika kamu tidak mampu melaksanakannya secara keseluruhan, lakukanlah semampu kamu, tetapi janganlah berkurang daripada separuhnya. Rasulullah SAW bersabda, tafarra'u min humumid dunya mastata'tum. Maksudnya, berlepas dirilah kamu, yakni kosongkanlah hatimu daripada cita-cita keduniaan
semampu kamu. Wahai hamba, jika kamu mampu melepaskan diri daripada cita-cita dan kepentingan dunia, maka lakukanlah itu. Jika tidak, bersegeralah dengan hatimu. Bersegeralah dengan hatimu kepada Allah Al-Haq dan bergantunglah kepada curahan rahmatnya, sehingga engkau terlepas daripada kedukaan dunia ini. Dialah yang maha kuasa atas segala sesuatu, dan dialah yang maha mengetahui segala sesuatu. Berdiamlah engkau di pintunya, dan bermohonlah kepadanya agar hatimu disucikannya daripada yang lain, dan memenuhinya dengan keimanan kepada Allah, ma'rifat kepadanya, mengenalnya, dan kaya dengannya, serta jauh daripada manusia. Bermohonlah engkau kepadanya untuk keyakinan dan ketenteraman hatimu dengannya. Menyibukkan anggota badanmu dengan beribadah kerana taat kepadanya. Carilah segala-galanya daripadanya. Janganlah engkau cari dan tuntut dari selainnya. Janganlah engkau menghinakan dirimu kepada manusia sesamamu, tetapi lakukanlah itu kepadanya, bukan kepada yang lain. Beramallah kamu kerananya dan untuknya, bukan untuk yang lain. Benar kata musannif, wahai hamba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kita panjatkan syukur setinggi-tingginya kepada Allah SWT. Kerana sekali lagi pada malam yang berbahagia ini kita dapat berkumpul berhimpun secara mingguan untuk meneruskan pengajian kita merujuk kepada kitab kita Al-Fathur Rabbani, karya Maulana Syekh Mursyid kita Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan kita dilimpahkan Allah SWT dengan rahmat dan kasih sayangnya, melimpahkan kepada kita keampunan, melimpahkan kepada kita tuntunan, bimbingan, sehingga kita sampai kepada, secara ilmunya kita sebut sampai kepada sekurang-kurangnya Allah menerima kita, menerima diri kita. Sebaik-baiknya adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu secara ilmunya. Kalau secara secara pandangan umum, pandangan terbuka, mudah-mudahan kita sampai seperti mana apa yang disampaikan oleh Nabi SAW kepada kita, dan kita menjadi sepertinya Nabi kita Muhammad SAW. Ya, amin ya rabbal alamin. Dan syukur pada Allah nampak semua sihat. Yang tak sihatnya saya. Kemudian mutaakhir ni, bukan mutaakhir, bermula daripada semalam, ada kemungkinan besar anak-anak pondok kita, warga-warga pondok ni akan tak sihat. Bermula daripada semalam ya. Semalam ada anak pondok kita ada terganggu sikit. 4 pagi macam tu. Daripada interaksi dengan yang mengganggu itu. Itulah kemungkinan-kemungkinannya. Jadi siapa-siapa yang duk main kat pondok ni, kita siapkan sikit air, kita bagi mandi depa. Nama lagi? Yang tu lah. Okey. Ujian. Ujian. Tukar biasa ujian. Okey, kesempatan yang Allah SWT limpahkan kepada kita, marilah kita manfaatkan dengan melihat, meneliti, mengkaji, berbincang nasihat-nasihat mursyid kita Maulana Syekh Abdul Qadir. Dan kita sedang berada di topiknya jauhi sikap sombong dan takbur, ataupun majlis ke-6, yang dasarnya adalah satu penyakit yang perlu kita bersihkan daripada diri kita. Perlu kita bersihkan sebersih-bersihnya. Gitu. Apalagi kita memahami bahawa sombong dengan takbur ini satu penyakit, satu racun yang keluar daripada kilangnya iblis. Ya. Satu racun, satu penyakit
kata penyakit, racun lah. Penyakit pun boleh juga, virus ni. Yang keluarnya daripada kilangnya si iblis. Dan racun ini, penyakit ini, seperti mana kita bincang dah, virus ini, siapa kena dia akan membawa kemudaratan demi kemudaratan. Ya. Sampai-sampai rosaknya hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah ideanya iblis. Ya. Itulah ideanya iblis. Dan menjadi tujuannya juga untuk merosakkan hubungan kita, manusia khususnya, Bani Adam khususnya, yang menjadi musuh besarnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita perlu sedar itu, perlu faham itu, dan perlu bawa sedar dan faham ini sepanjang life kita, sepanjang hidup kita, supaya kita tidak tertipu, ya, supaya kita tidak tertipu di mana-mana pun, supaya kita tidak tertipu di keadaan apapun, supaya kita tidak tertipu di tempat manapun lah. Kan? Jadi kesimpulannya begitu. Amin ya rabbal alamin. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan muslim muslimat dengan nasihatnya, pandangannya Maulana Mursyid kita dapat menelusurinya. Menelusurinya dengan baik. Ya. Okey, jadi terakhir kita berbincang, kita simpulkan saja terakhir, kita berbincang satu hadis Nabi SAW, satu hadis, satu ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Hajj ayat 46. Ayat ini juga menjadi satu peringatan besar kepada kita. Satu peringatan besar supaya jangan kita terjadi begini. Apa maksudnya firman Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Kerana sesungguhnya bukanlah mata itu yang buta, tetapi yang buta itulah hati yang di dalam dada. Jadi dari sudut tazkirah, dari sudut pengajaran, apa yang kita nak ambil daripada ayat Allah? Daripada banyak-banyak pengajaran yang boleh kita simpulkan dalam konteks pengajian kita ni. Pengajarannya ialah jaga jangan sampai kita jadi buta macam ini. Itu pengajaran yang paling simple yang kita kutip. Alamak. Oh, bukan katu, nampak macam katu. Yang kita boleh kutip, yang kita boleh buat sedekat dengan apa yang kita sedang mengaji. Jangan sampai yang ni bukan buta. Jangan sampai mata yang kita duk tengok ni tak buta. Yang itu biasa aja. Steady. Tapi jangan sampai yang buta itu di dalam dada. Yang ada pun yang di dalam dada itu adalah hati kita. Jadi jangan sampai, maksudnya kita perlu berjaga-jaga kan. Kita perlu berhati-hati, kita perlu berjaga-jaga. Ya. Perlu alert, kata orang putihnya. Supaya jangan nanti dia buta. Nah, apa yang menyebabkan dia buta? Jawapan balik kepada topik yang sedang kita bincang. Yang menyebabkan jadinya buta hati kita itu nantinya adalah, pertama-tamanya adalah sombong dan takbur. Nah itu. Ya. Baik. Jadi kita lanjutkan kata musannif rahimahullah ta'ala. Orang yang tamak dalam menginginkan harta dunia yang dimiliki oleh orang lain. Nah, maksudnya tamak dengan maksud tidak lawan daripada zuhud, ya? Lawan kepada zuhud. Zuhud lawannya tamak. Jadi orang yang tamak satu sisi makna orang yang zuhud, orang yang tidak zuhud. Makna lain, tamak adalah orang yang tidak pernah mencukupi, tidak pernah memadai dengan apa yang ada pada sisinya. Apabila tidak pernah mencukupi, tidak pernah memadai, maka tidak keluarlah daripadanya rasa syukur. Tidak wujudlah padanya rasa syukur. Kenapa? Kerana padanya apa yang dimilikinya itu
tidak ada nilai, ya. Tidak dinilaikan atas sebab tamak itu tadi. Jadi ketika dia tamak, termasuk yang dia inginkan, dia mempunyai berbagai-bagai keinginan. Nah, itu pertama. Orang yang tamak, ya, mereka akan ada berbagai-bagai keinginan. Nah, itu tidak dapat dinafikan lagi. Kita yang tak tamak ni pun kita andaikan begitu. Macam-macam keinginan, bahkan tidak pernah habis. Ya kan? Apalagi tamak. Jadi macam-macam keinginan dia. Begitu, begini. Teringin nak menikah dengan sultan lah. Ya kan? Yang laki-laki pula teringin nak menikah dengan anak ajar mana-mana lah. Itu angan-angan. Tak. Anak yang 20 lebih lah. Tutak tangan hadir. Sultan mana? Anak ajar mana mau menikah dengan aku ni? Angan-angan. Namanya angan-angan. Bukan pernah habis. Ya kan? Itu orang yang kita andaikan lah. Orang macam kita. Yang sedikit sebanyak ada pengetahuan tentang kerohanian. Nah, bagaimana pula dengan orang yang tak peduli langsung pengetahuan kerohanian? Angan-angan. Okey? Tapi ada satu sisi lebih bahaya di dalam angan-angan itu. Ialah menginginkan hak orang lain ataupun menginginkan seperti apa yang ada pada orang lain. Ada dua sisi. Lebih bahaya daripada angan-angan yang kita sebutkan secara umum tadi. Satu, angan-angan angan-angan umum. Ini angan-angan ini, kalau orang muda, lagi kuat dia punya angan-angan. Tiap Abang Adik dah. Kan? Saya Walid biasa muda, Abang Adik. Walid masa muda, angan-angan Walid lagi dahsyat. Malah nak cerita hamba ya, dia hamba rasa inilah hero Melaya terakhir. Siapapun. Kalau kita belajar psikologi pun sama saja. Kerana angan-angan itu adalah caranya manusia membina identiti diri. Itu dalam ilmu psikologi. Artinya apa? Artinya manusia ni dia bina dia punya identiti dengan angan-angan itu. Mili angan-angan bawa kapal terbang. Terbang, pacak kepala, naik situ, pusing sini. Nah, itu berarti nanti Mili membina identitinya sebagai seorang pilot. Ya kan? Yang ini membina identitinya sebagai seorang doktor. Jadi dia membina identitinya sebagai seorang doktor macam mana? Petang-petang masuk kelapa sawit. Petang masuk kelapa sawit. Cucuk. Contoh. Ya kan? Dia membina satu identiti. Jadi, kerana membina identiti itulah, ya, manusia nanti, ya kita sebut manusia, nanti ada taraf-taraf, ada tahap-tahap. Untuk membina identiti itulah manusia akan meletakkan angan-angan. Ya, kalau ikut Albert Bandura, sebut kutip nama orang putih, memang, kan? Dia mengatakan ada dua keadaan. Angan-angan ni datang daripada, ini orang putih ya, datang daripada satu, tiru, meniru, ya kan? Nah, yang kedua, imajinasi. Ini mengajak orang putih punya psikologi, kita mengajak ni. Dia main daripada dua tu. Satu dia tiru, berarti dia tengok orang. Dia pun dengan satu lagi dengan imajinasi. Dia berimajinasi sendiri. Itu untuk membina identiti. Okey. Kita balik kepada kita. Angan-angan yang umum tu kita sebut angan-angan yang umum. Yang kedua, di sebalik angan-angan yang umum ini ada lagi satu yang apa kita sebut istilahnya tadi? Menginginkannya. Inginkan sesuatu milik sesuatu yang seperti yang inginkan sesuatu seperti yang dimiliki
orang lain. Okey? Yang ketiga, inginkan sesuatu yang dimiliki, inginkan sesuatu seperti yang dimiliki orang lain. Inginkan sesuatu milik orang. Ini yang ketiga. Betul ke ayatnya? Inginkan sesuatu, tadi dia inginkan sesuatu seperti yang dimiliki orang lain. Berarti orang lain ada kereta, dia pun mau ada kereta. Faham tak? Orang lain ada bini 3, dia pun mau ada bini 3. Itu satu. Nah, yang ketiganya, inginkan milik orang lain. Itu yang betul ayatnya. Boleh cikgu? Inginkan, tulis. Inginkan milik orang lain. Okey. Jadi para ulama kita, para mursyid kita, yang ini pun diperbincangkan. Sampai-sampai Nabi mengatakan pendekkan angan-angan bla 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 dalam hadis-hadis sebagainya. Nah, itu tentang ini khususnya. Umumnya tentang ini. Tapi dalam pengajaran kita, dalam tarbiyah kita, dalam pendidikan maulana mursyid kita, ataupun dalam konteks pembinaan rohaniah pembinaan rohaniah kita. Nah, ini menjadi perkara yang ketiga, kita katakan begitu. Keutamaan ditumpukan kepada hal ini. Dan inilah yang dikatakan sangat berbahaya. Berbahaya dari sudut istilah umumnya adalah pembinaan rohaniah kita. Dari pembinaan rohaniah kita, Nah, dari sudut lain, bahayanya adalah menambah subur, sombong dan takbur kita kepada Allah SWT. Jadi ada dua sisi pandang ilmiah, dua sisi pandang ilmu yang kita perlu lihat. Jadi kita tulis bahayanya. Bahaya kita pakai pen merah. Jadi bahayanya apa? Satu, apa boleh sebut tadi Mili? Menambah subur. Menambah subur nombor 2. Tambah subur. Tambah subur sifat sombong dan takbur. Okey. Yang pertamanya apa tadi? Wahid pun 2-3 hari ini kepala bukannya. Bahaya kepada rohaniah. Itu secara umum lah. Bahaya kepada rohaniah kita. Berarti dua hal. Bahaya kepada rohaniah. Apakah sombong dengan takbur tidak bahaya pada? Ya, itu satu hal. Bahaya kepada rohaniah maksudnya memutuskan hubungan kita dengan Allah SWT. Merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT. Okey. Jadi kata musannif, orang yang tamak dalam menginginkan harta dunia. Satu, harta dunia. Tamak dalam menginginkan harta dunia. Nah, tamak itulah yang kita maksudkan tidak mencukupi. Nah, padahal keberadaan kita, selama keberadaan kita, apa yang namanya dunia itu melekat saja pada kita. Betul. Selama keberadaan kita, apa yang namanya dunia itu melekat saja dengan kita, ada saja dengan kita. Contoh, kalau kita katakanlah, sebut dalam konteks yang umum, dunia itu rumah, kita ada rumah, kan? Dalam konteks yang umum. Kalau kita katakan dunia itu kereta, ya kita ada kereta, sesuai dengan tahap kita, kan? Kalau kata dunia itu ada orang di sekitaran kita, anak isteri, ya kita ada anak isteri. Benda itu melekat je dengan kita. Lalu apa yang masalahnya? Masalahnya adalah tidak merasakan memadai dan mencukupi, itu masalah. Itu satu. Nah, jadi apabila ada itu, maka wujudlah dua hal lagi yang besar kita cakap ni. Wujudlah menginginkan seperti mana apa yang dimiliki oleh orang lain. Kan? Padahal tahap kita
Kalau TV di rumah misalnya, saya tidak mengatakan TV itu keperluan, kan? Tapi kita sebut dalam konteks ilmu. Ada dah TV di rumah 20 inci. Dan kita menginginkan yang plasma. Tengok macam tengok wayang, dia melengkung. Saya tengok, saya masuk dalam kedai jual. Saya saja-saja, nama apa? Seng Heng. Sengatan ni. Saja-saja masuk dalam kedai tu. Dia tunjuk, saya kata, mau tengok apa encik? Tengok TV. Dia pun tunjuk TV. Ini 30 inci. Ni hak bawah pada 60 inci, dia lebuh di bawah. Dia tunjuk di bawah tu. Kan? Saya kata, besar lagi tak ada kan? Semua kecil-kecil saja. Dia kata, cik mau besar punya. Tak ada. Naik atas, naik je kat atas. Oh dia. Sekarat bilik. Kalau kata bilik ruang ni, dia tengah-tengah. Tak tahu, saya pun tak tahu apa inci, tak ingat lah. Dia melengkung macam tu. Melengkung macam tu. Bila kita tengok dia tu, orang kata apa? Nak kata apa, tak tahu. Jadi maknanya sisi pandang kita tu is very clear. Maksudnya jelas. Macam panggung wayang tu sepasal. Bila dia bertumbuk di dalam tu, macam penumbuk tu main kat kita. Jadi tu. Dia panggil 3D. Apa dia, ada istilah dia tu kan? Nak abang tak hati takut kena gelak. Ada istilah tu. Dahsyat TV tu. Saya pun tu cerita tahun 2000 lebih lah, 2018 19 gitu ya. Maknanya Masya Allah, dahsyatnya kan. Teknologi itu berkembang begitu dahsyat. Saya duk fikir-fikir dalam kepala, kalau ada datang ni di rumah, mereka tak kalau nak pergi tengok wayang baru tu. Ni dah budak saya fikir dalam kepala, pasal dia pun macam wayang. Saya boleh tahu wayang ni macam mana. Saya tak bisa masuk wayang, tapi saya tahulah wayang ni macam mana. Dia pun cerita kat saya, kata tengok wayang tu puas, dia pun cerita. Masa tu saya tak ingatlah cerita apa. Dia kata tengok wayang ni puas. Tu yang pekat orang nak tengok wayang ni. Saat ni bawa anak bini tengok wayang. Saat ni nak bawa anak bini tengok wayang. Saya tanya, pernah bawa anak bini pergi masjid tak? Kali ikut lain slow ya. Kan? Jadi pasal apa? Lepas dah bawa anak bini tengok wayang tu, pasal dia bila tengok tu puas. Jadi saya duk kaji seorang-seorang kat nak gila, kat puas tu lagu mana? Kan? Padahal kita duk mengaji dengan ilmu ni, mana ada kepuasan? Tak ada. Yang namanya hidup ni tak pernah ada kepuasan. Siapa yang boleh berhentikan puas tu, berarti zuhudlah dia. Begitu. Sedangkan zuhud itu adalah bahagian daripada sifat rohaniah kita. Sifat yang perlu ada di dalam rohaniah kita. Sisi lain disebut, itulah 9 sifat iman. Betul kan? Masya Allah, tabarakallah. Okey. Jadi balik poin kepada kita tadi, tamak. Bila tamak itu wujud, maka menginginkan harta dunia yang dimiliki oleh orang lain. Musannif sebut satu ya, yang dimiliki oleh orang lain. Kita yang sebut dua, supaya kita lebih terbuka sisi pandang kita. Menginginkan harta dunia yang dimiliki oleh orang lain dengan maksud satu, macam mana orang lain ada, dia pun nak ada macam tu juga. Tanpa dia mengukur, tanpa dia melihat, memandang, mengukur dirinya sendiri. Faham Miji? Miji tengok jiran sebelahnya pakai Mercedes. Apa model, walaupun tidak tahu sudah Mercedes ini, tapi sangat besar, model terbaru. Kan? Duduk dalam rumah saja, enjin hidup. Hidup enjin. Wah. Kan? Canggih sampai begitu sekali kau punya Mercedes sebelah rumah kau tu, Miji. Faham kah? Mercedes, kau basuh kau punya body kotor, dia pun keluar air basuh dia sendiri. Wah. Miji tengok itu geram saja. Aku kalau boleh pakai macam ni, mesti semua awet mau dengan aku. Yang nanti mempengaruhi itu macam-macam setan-setan. Tahu Miji? Miji pun satu hari dia pun tanpa fikir panjang, dia pun ada peluang, dia pun beli juga. Ketika beli saja Miji Mercedes itu, bulan pertama mungkin kau ada reserve money, orang panggil duit simpanan untuk selesaikan.
Tapi bulan kedua, kau mula perlu buat kerja lebih, mau cover, mau bayar. Katakan bayarnya sebulan 5,000. Kau perlu buat kerja lebih bang untuk cover. Faham tak? Nah, ketika itu kau perlahan-lahan tinggal sudah masjid. Mau kerja banyak kan? Tinggal sudah masjid. Perlahan-lahan tinggal sudah majlis-majlis ilmu. Betul? Kerja 2 kali ganda. Perlahan-lahan tinggal sudah yang namanya apa? Yang namanya zikrullah atau apa? Perlahan-lahan tinggal solat. Perlahan-lahan tinggal segala ibadah. Nah, cepat-cepat jadi hantu sudah selepas itu. Betul kan? Fahami sih? Nah, itulah keadaan-keadaan. Sama saja siapapun. Betul kan? Nah, itu yang boleh cerita. Seorang sahabat, seorang kawan, bukan sahabat, kawan saja. Ini di Taman Bandar Baru. Memang jumpa di masjid. Selalu time kuliah, Walid punya kuliah, dia selalu telefon. Ustaz, ini hari jangan tak datang. Ustaz, ini hari jangan tak datang. Oh, itu orangnya. Begitu dia bagus dengan masjid, gitu kan? Dengan majlis-majlis ilmu. Walid bersembang dengan ustaz-ustaz yang mengajar di situ, memang semua menyebut nama dia, puji dia bagus. Okey. Kemudian hilang dia. Beberapa bulan kemudian hilang. 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan hilang. Jadi kebetulan Walid kenal keluarganya gitu kan. Isterinya Walid kenal, anak-anaknya Walid kenal. 3 daripada 5 anaknya Walid kenal. Kerana kedua kahwin sudah. Yang kecil-kecil masih kenal. Dengan isterinya pun Walid kenal juga. Sebab pernah berjumpa kan. Terjumpa gitu. Okey. Selepas 6 bulan kurang lebih, Walid pergi pasar malam. Pasar malam namanya pasar malam Taman Bandar Baru. Terjumpa dengan isterinya. Walid pun tanya, abang lama tidak nampak ke mana dia? Nangis isterinya. Abang sudah menikah seorang lagi, bilangnya. Dengan Indun. Itu yang Walid terkejut bang. Menikah seorang lagi, Walid tidak berapa heran sangat. Itu kan? Dengan Indun. Walid pun coolkan dia, tenangkan dia, cerita apa cerita sebenarnya ini? Saya tidak tahu. Dia bilang abangnya balik kerja, pergi kerja lagi. Berarti dia buat 2 kerja. Faham tak? Dia balik kerja, daripada kerjanya, kemudian dia pergi kerja, buat lagi 1 kerja. Walid tanya kerja apa? Dia bilang jadi guard. Jadi Walid tangkap sudah, ini mesti ada sesuatu yang tidak cukup dan dia mau mencukupkan. Faham tak? Berarti ada tuntutan besar di situ. Jika tidak mungkin orang ini bekerja begitu. Kenapa? Karena dia pernah menjadi orang masjid kan? Jadi orang masjid, orang yang menunggu-nunggu kuliah begitu. Jadi Walid fikir begitu. Walid pun sembang-sembang tanya saja. Betul lah. Memang betul. Mana apa yang Walid fikir itu betul. Jadi bergaduhnya kerana si kakak, si isterinya ini berhutang 1 TV besar. Satu TV besar, TV itu harganya dekat-dekat 5-6 ribu juga. Jadi si sang suami ini dia perlu membayar hutang. Antara lain adalah hutang-hutang. Selain daripada hutang apa lagi kita pun tidak tahu. Itu kan? Jadi dia terpaksa melakukan 2 kerja. Nah, ketika dia melakukan 2 kerja, ketika melakukan 1 kerja, pergi kerja, pulang daripada kerja, mandi-mandi, rehat-rehat, pergi masjid, solat jemaah dan sebagainya, majlis ilmu dan sebagainya. Ketika dia melakukan 2 kerja, kerja yang kedua inilah yang mengheretnya kepada lara. Faham tak? Nah, menikah itu satu hal, Walid tidak kisah. Menikah bukan lara. Kan? Kalau sekalipun orang perempuan berhimpun seluruh dunia ini mengatakan menikah, suami menikah 2 itu lara. Nah, itu kerana kejahilan mereka. Itu kerana kelemahan akal mereka. Faham tak? Kritik perempuan ini. Demonstrasi kah? Okey. Kita tidak mempertikaikan itu. Bahkan kita tenang saja. Ya, gitu kan? Dengan orang perempuan kita kena begitu. Ya, sayang. Ya. Itu dia punya psikologinya.
Mizi, nah nanti kalau istrimu marah-marah, ya sayang, ya sayang, kau sayang bagi kasih banyak sih. Nah, dia pun hilang marah. Okey, jadi si saudara kita ini, kawan kita ini, dia kerja. Jadi dia kerjanya di mana? Kerjanya di tempat Indun. Itu pun Walid dapat cerita kemudian ya, daripada dia sendiri. Walid pun cari-cari, memang betul jumpa. Dia kerja di jaga asrama Indonesia, pekerja Indonesia di Pekanbaru. Bukan Pekanbaru sini, bukan Pekanbaru Tamarajaya, Pekanbaru sana di belakang. Mahadib tahu kot, Pekanbaru tepi sungai. Ada kan? Nama Pekanbaru tepi sungai sana. Ada nama tu Pekanbaru kan? Jadi di situ. Jadi di situ asrama Indun. Banyak bangunan-bangunan yang sana yang ditinggal jadi asrama pekerja-pekerja Indonesia. Jadi dia jaga di situ. Jadi akhirnya dia menikah dengan salah seorang pekerja Indun di situ. Nah, jadi okey, jadi ceritanya begitu. Sampai ketika Walid berjumpa dengan dia, nah Walid bertanya apa cerita sebenarnya. Dia pun cerita. Macam mana nak buat? Kakak di rumah buat macam ni, macam tu, macam ni, beli tu, ni, abang nak kena bayar hutang macam tu, macam ni, dia pening. Nah, nampak tak? Jadi dia pergi bekerja tu betul, tujuannya untuk membayar hutang-hutang itu. TV segala apa itu ini. Okey. Satu hal. Yang keduanya, apabila dia bekerja di situ, itu yang dia cerita. Kakak di rumah tu tidak pernah panggil abang. Ya kan? Yang umurnya mungkin ketika itu 50 lebih. Nah, Walid ketika itu pun masih muda dari dia jauh kan. Nah, kakak di rumah tidak pernah panggil abang. Anak takut jatuh. Coki tambah diri atas tu jatuh. Kakak di rumah tidak pernah panggil abang. Pak Hang, Ayah Hang. Orang Kedah memang macam tu kan. Pak Hang, Ayah Hang. Kalau dia tidak panggil Pak Hang, Ayah Hang pun dia panggil apa? Abah. Dia tidak panggil lagi abang sayang, tidak panggil lagi sudah. Ya kan? Nah, tiba-tiba dalam jangka masa yang begitu panjang, tidak ada orang perempuan memanggil dia abang. Tiba-tiba dia pergi bekerja di tempat itu. Anak dara. Kita bilang anak dara, bagaimana kita tahu bini orang ke apa dari sana datang kan? Nah, yang umur 18, 18, 20, 25 ini panggil dia abang. Nah, dia cerita dengan Walid sendiri. Rasa macam jantung itu mau jatuh tak? Dia punya rasa. Dia kata rasa macam jantung nak jatuh tak? Saya kritik lah juga pasal apa yang menikah tu pun Allah. Ubi keledek comel sikit Kita kritik lah sajalah, kita kritik kan. Ham nikah lah slim sikit naklah macam tu lah kita kata kat dia. Dia kata saya tak tahu, dia kata hak ni dia main kat saya, dia jaga saya, dia beli teh, balik kerja dia beli teh kat saya, teh tarik makanan. Jadi sebab itu dia sangkut. Tapi perkataan dia yang paling kuat sekali dia sangkut sebab panggil abang tu lah. Berdasarkan kepada cerita dia tu. Nak luruh jantung saya tak? Kita kata kalau macam ni, kalau kena pergi ikut belah kulim nak kawasan, habis semua dia menikah. Okey, jadi ringkas. Pelajarannya apa di situ? Pelajarannya ialah apabila tidak mencukupi, tidak merasakan cukup dengan apa yang ada, kita nanti mahukan lagi yang lain, faham? Nah, ketika kita mahukan lagi yang lain, kita tidak mengukur badan kita. Itu isunya. Dan inilah yang akan nantinya mengheret kita, menarik kita, ya, membawa kita, menghanyutkan kita, bahkan menenggelamkan kita di dalam keduniaan yang kita sebutkan tadi. Sebab itu kita lebih diajar supaya belajar memadai, ya kan? Belajar untuk memadai, belajar untuk memadai, itulah istilahnya kan. Boleh faham kami ni?
Nah, jangan ikut kita punya keinginan, kerana keinginan memang tidak pernah habis. Memang tidak pernah memadai yang namanya keinginan itu. Betul? Nah, kalau ikut keinginan, walaupun mau buat apa, pondok-pondok susah saja. Susah ini, lepas susah ini, susah itu, lepas susah itu, susah itu. Nah, sekarang susah mau lawan-lawan lagi dengan sami-sami Siam, sami-sami Buddha ini. Kan? Mau protek semua, siapa saja yang dalam pondok ini adalah anak-anakku, adalah kaum keluargaku, jangan kalian ganggu kaum keluargaku. Nah. Susah kan? Terpaksa kita jadi panglima begitu, panglima begini. Wah, bukan main-main mencerita, tahu kan? Nah, Walid berasa hal itu biasa saja. Pengajarannya Walid belajar daripada almarhum Tuan Guru Haji Mat Nahu. Ya, dia buka pondok di dalam Tenggelam sudah tempat itu sekarang. Sekarang itu Empangan Beris itu, di situ dia buka. Kan? Nah, dia pun meninggal sudah. Oh, jadi pondoknya sama saja. Diganggu oleh begitu begini. Kerana yang duduk di kelilingnya itu sami-sami Buddha yang syirik ini, sami-sami Buddha yang sesat daripada agama Buddha itu. Kan? Apabila sami-sami Buddha itu sesat daripada agama Buddha, nah mereka bermain dengan sihir. Faham tak? Macam itu saja, biasa saja. Walid pun tidak heran bahawa dia mau sihir kah, dia mau hantar jin kah, dia mau hantar apa kah. Nah, Walid tidak heran itu semua. Jin-jin buku tampar pusing kepala. Ya? Jadi, nah, kamu orang pun perlu belajar sampai boleh tampar jin bagi pusing kepala. Gitu. Yang perempuan jangan cakap ya. Diam tu. Ilmu. Ada. Dia ilmu itu adalah hal yang apa kita nak sebut syar'i. Hal yang memang syar'i. Dia itu tak nama sombong. Sama oranglah kita nak pergi buat kerja, kita pakai kemas sikit kan. Pakai kemas sikit. Apakah itu sombong dah? Itu adalah etika dia. Itu kan? Jadi sama macam tu je. Jadi yang kita maksudkan sombong tadi ni, sesuatu yang mencetuskan, sesuatu yang menjadikan kita meninggalkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kesombongan tu. Maksud sombong itu antara lain adalah kita menyombong diri dengan Allah. Padahal kita ni hamba Allah, gitu kan? Okey, jadi balik kepada poin kita itu tadi, jelas. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pengetahuan kepada kita tentang ya macam persoalan makcik tadi, sangat seni ya. Yang namanya sombong, yang namanya takbur, adalah isu yang sangat seni. Bukan boleh kita nampak koyak macam koyak durian ya. Penuh durian atas meja itu, dibuat kenduri oleh Pakcik Rizal dengan Makcik Syikin. Jangan ada orang yang pulang tidak makan kenduri ya. Nanti hantu ikut kamu orang pulang, tahu tak? Kalaulah sombong dan takbur itu satu yang boleh dilihat, nampak secara fizikal, koyak buang. Nah, itu very simple lah. Tapi kerana sombong dan takbur ini adalah ada spiritual issue, adalah isu kerohanian. Dan dalam kerohanian pun masih lagi ada seninya, kehalusannya. Dan itu gambaran untuk menunjukkan kepada kita bahawa racun iblis ini sudah halus dia lagi. Begitu. Boleh jelas? Jadi kita perlu berhati-hati. Okey. Jadi yang kedua, tamak yang kedua, selesai sudah kita ya, menginginkan seperti orang lain. Ada satu. Nah, yang kedua, kita menginginkan milik orang, itu lagi bahaya. Jelas ya? Nah, yang sabit dengan menginginkan milik orang itu nanti jadi macam-macam. Ada orang yang jadi pencuri. Betul. Nah, karena dia inginkan kita punya itik, walaupun tujuannya itu lain. Tujuannya mau jual, mau ambil duit, mau beli dadah, mau apa. Kan? Itu tujuannya. Tetapi disebabkan menginginkan milik orang, faham tak? Nah, jadi dia pencuri. Menginginkan milik orang, jadi dia penyamun. Menginginkan milik orang, menjadikan dia itu, menjadikan dia ini, menjadikan macam-macam lagi.
menginginkan milik orang. Ini termasuk dalam hal ibadah. Faham tak? Sama saja. Ada orang tanya, Walid dengar, siapa yang menjawab? Dia mau pergi haji, tapi penuh sudah, tidak boleh pergi sudah. Jadi dia ada kontak ketika itu Aziz Rahim. Jadi tabung haji ini cerita baru lagi. Aziz Rahim jatuh sudah. Tunggu mau mati saja. Ya kan? Nah, melalui Aziz Rahim ini cerita orang Kedah, cerita orang yang Walid kenal. Ya kan? Nah, melalui Aziz Rahim ini dia dapat mengerjakan haji, membatalkan orang lain, memasukkan dia. Faham tak? Nah itu termasuk menginginkan orang lain sudah, dia tidak ada hak sudah. Nah, jadi dia ambil hak orang lain, nah membatalkan orang lain, dia mengambil hak orang lain untuk mengerjakan haji. Faham tak? Nah, pulang dia, alhamdulillah, saya dapat mengerjakan haji. Terima kasih kepada Aziz Rahim. Maaf gitu, ya kan? Masya-Allah, tabarakallah. Jadi sebab itu hati-hati ya. Dan termasuklah hal menginginkan orang lain ini dalam kes-kes suami isteri sama saja kan? Kenapa begitu ramai orang perempuan kau menginginkan bini orang, Mizi? Kenapa kau jawab itu? Kenapa kau rantau menginginkan bini orang? Nah itu contoh. Faham tak? Faham Mizi? Jangan lah. Dan hal ini memang berlaku. Memang berlaku. Kalau mau tengok cerita itu, mau dengar cerita itu, macam-macam ada. Allah, Masya Allah. Apalagi kami jadi bomo-bomo Melayu sedunia di sini, tahu tak? Aduh, letih kadang-kadang dengar itu. Itu contoh ya, Walid datangkan contoh-contoh itu supaya kita dapat melihat, dan mudah-mudahan Allah kembangkan lagi pemikiran kita, ilmu kepada kita, pengetahuan kita, melihat kepada sisi-sisi yang lebih luas. Betapa kadang-kadang tanpa kita sedar, kita menginginkan milik orang lain. Ini satu keadaan. Tapi keadaan yang paling banyak adalah kita menginginkan seperti apa yang orang lain ada. Betul kan? Nah, keadaan yang umum adalah kita sentiasa menginginkan, tidak pernah habis keinginan. Nah, itu adalah keadaan yang umum. Nah, semua ini disebut dunia. Selama mana tidak menghubungkan kita dengan Allah, ya, semua itu disebut dunia. Okey? Nah, ini nomor 1, nomor 2, nomor 3, semua ini selama mana tidak menghubungkan kita dengan Allah, itulah disebut dengan dunia. Maka musannif menyebut harta dunia. Dia sebut harta. Harta berarti benda, kebendaan. Okey. Katanya, orang yang sebegitu katanya sama halnya dengan seseorang yang menjual agamanya dengan lumpur. Keadaannya, kata musannif, sama keadaannya dengan seseorang yang menjual agamanya dengan lumpur. Menjual agama. Dalam Al-Quran ada ayatnya terkait menjual agama. Terkait dengan menjual ayat-ayat Allah, terkait dengan menjual agama, terkait dengan menjual apa lagi ya, kebaikan dengan keburukan. Ada beberapa ayat yang besinya kurang lebih sama saja. Antaranya adalah apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tashtari bi ayati thamanan qalila. Janganlah kamu wala tashtari, janganlah kamu bi ayati menjual ayat-ayatku, kata Allah. Ini tentang ayat Al-Quran, itu sumber petunjuk itu kan, dan agama langsung. Janganlah kamu menjual ayat-ayatku, kata Allah, dengan harga yang murah. Bi ayati samanan qalilah. Itu di antara ayat lain tentang agama. Tidak ingat mau membaca ayat. Jadi kurang lebih maksudnya begitu. Faham kan? Nah, ada sisi yang disebut menjual agama dengan harga yang murah. Menjual ayat-ayatku, kata Allah, dengan harga yang murah. Nah, semua ini gambaran untuk menunjukkan bahawa jangan berlaku begitu. Ya.
Jangan berlaku begitu kepada kita, menjual agama dengan lumpur. Nah, padahal lumpur itu kalau diperbincangkan secara balaghah tidak ada harga, tidak ada nilai, gitu kan? Ayat berapa? Baqarah 41 ayat baca tadi ya. Wala tashtaru, itu wala tashtaru bi ayatillahi samanan qalila juga kan. Baqarah 41 ada lagi di situ. Maidah 44. Okey, cukup. Baqarah 41, Maidah 44. Al-Maidah 44. Nah, itu ayat-ayat terkait dengan yang disebut dengan menjual agamanya dengan gantian majas ya, menjual agamanya dengan lumpur. Kita perlu menjaga. Kenapa? Kerana dalam hal menginginkan harta ataupun menginginkan apa yang kita sebutkan tadi 3 itu, ya, boleh terjadi, boleh berlaku kita menjual agama dengan harga yang murah, ataupun majasnya kita menjual agama dengan lumpur. Itu maksudnya, ya. Ketika kita sedang asyik mahsyuk dengan angan-angan yang umumkah, asyik mahsyuk dengan angan-angan sesuatu seperti yang dimiliki oleh orang lainkah, kita asyik dengan inginkan milik orang lainkah. Nah, semua ini boleh menjerat kita, boleh menyebabkan kita menjual agama dengan harga yang murah. Itu maksudnya, ya, tanpa kita sedar. Padahal menjual agama ini adalah bagian daripada keburukan yang paling besar dalam umat, yang disebutkan oleh Al-Quran, disebutkan oleh Nabi SAW, selain daripada syirik. Nah, itu. Bahkan ada pendapat mengatakan jual agama itu memang syirik sudah. Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Okey. Jadi jangan, ya. Jadi kita berdasarkan kepada fakta ini, kita perlu berhati-hati betul. Takut kita menjual agama. Macam-macam boleh jadi. Faham tak? Nah, dia ustaz, bagus buat dia. Dia boleh menjual agama kerana kepentingan dirinya. Ya kan? Dia guru mengajar kitab begitu ni. Ya, yang mengajar guru, yang mengajar kitab, guru yang mengajar kitab apa pun, dia pun boleh menjual agama, sama saja. Bahkan siapa saja boleh menjual agama dengan harga yang murah. Jelas Mizi? Nah. Kita 2 orang demam perempuan. Satu demam masuk hantu. Lagi satu demam. Permulaan. Okey. Terus, ia menjual sesuatu yang kekal dengan sesuatu yang mudah rosak. Masih lagi menerangkan majas tersebut, kata Syekh, kata musannif kita, kata mursyid kita. Ia menjual sesuatu, ia kita saja, ya. Menjual sesuatu yang kekal. Apa yang kekal? Agama, ya kan? Agama itu kekal. Bahkan bukan sekadar ia kekal, bahkan ialah yang menyelamatkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, selain daripada syafaat baginda Rasul. Nah, adapun syafaat baginda Rasul itu terkait rapat dengan agama. Syafaat baginda Rasul itu berlaku kepada orang yang terikat dengan agama. Nah, adapun orang yang berlepas diri daripada agama, berarti dia berlepas langsung daripada syafaat baginda Rasulullah SAW. Itu tentang syafaat, ya kan? Nah, apa yang kita sedang lihat sekarang, ia menjual sesuatu yang kekal, menjual agama yang sifatnya ada kekal, seperti mana kita sebutkan tadi, dengan sesuatu yang mudah rosak. Dengan sesuatu yang mudah rosak, ataupun sesuatu yang buruk, ataupun sesuatu yang murah, ataupun sesuatu yang tidak bernilai. InsyaAllah, tabarakallah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan Walid mana-mana sisi yang Walid pun tidak sedar, tidak perasan dan sebagainya. Nah, jangan kita begitu. Ya, jangan kita seperti yang disebutkan ini. Agama adalah sesuatu yang penting.
Sepenting apa? Sepenting wasilah. Sebab itu kita mengajar dari awal doktrin kita. Ya, doktrin kita daripada awal. Allah, agama, diri. Ini doktrin kita daripada awal. Ya, diri kita di sini mau kembali kepada Allah. Kita tidak boleh kembali begitu, kita tidak boleh kembali begini. Karena datang kita daripada Allah, ya kan? Nanti kita kembali kepada Allah, kita tidak boleh kembali begini. Sebaliknya kita kena kembali begini. Ini ajaran, ini pandangan supaya kita dapat melihat, ya, struktur bagaimana kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kena kembali begini. Kembali dengan mengambil agama itu sebagai wasilah, sebagai penghubung. Ya kan? Maka agama disebut wasilah. Agama terkait rapat dengan Nabi. Bahkan dikatakan Nabi adalah agama, agama adalah Nabi. Itu doktrin kita. Ya? Nah, kalau agama adalah Nabi, Nabi adalah agama. Agama adalah wasilah. Nabi pun adalah wasilah. Nah, wasilah dalam bahasa terjemahannya adalah penghubung. Kalau dikaji psikologi manusia, tidak ada manusia yang tidak menyayangi dan menyintai sesuatu yang menjadi penghubung. Betul? Itu secara psikologi. Nah, secara kita pun sama saja. Nah, telefon menjadi penghubung. Sekarang, dunia sekarang. Nah, adakah orang yang tidak sayang telefon? Tidak menyintai telefon? Nah, kan? Paling standard suka telefon. Paling standard itu kan. Mana ada orang tidak suka telefon? Kanak-kanak kecil-kecil itu pun pandai suka telefon. Dia mesti kan. Dapat telefon saja pandai saja dia main-main. Tekan itu, tekan ini. Nah, itu sekarang. Padahal telefon itu apa? Telefon itu adalah alat perhubungan, betul. Nah, berarti telefon itu adalah wasilah. Sebab itu satu orang dalam beg kadang-kadang sampai 5 biji telefon. Ha. Ada, yalah telefon lah. Mau cerita apa ke? Tertinggal telefon patah balik dia. Ha. Itu keadaannya, keadaan. Dan gambarannya pun begitu. Kenapa? Karena telefon itulah alat hubungan. Boleh nampak? Boleh faham? Madik kita boleh faham, adik? Tak ada dia pun jam, adik. Ya kan? Takkan nak sat-sat nak pingganga kat depa, sat-sat nak pingganga kat depa apa kan? Oh. Kan? Telefon. Macam Mimi kau pun macam tu juga kan? Bukan boleh kau pulang sekejap-sekejap, kau pulang sekejap-sekejap, kau pulang kapal terbang itu kau punya ke? Oh, telefon. Telefon itu alat perhubungan. Nah, ketika dia alat perhubungan, kita akan menyayangi dia, menyintai dia, mengasihi dia, menyukai dia, apapun istilah yang kita nak sebut di situ. Istilah Arabnya hub, istilah Arabnya adalah cinta, terjemahannya adalah cinta. Kita akan menyintai dia, apapun, betul kan? Jadi sama saja dengan hal yang kita sebut di sini. Apabila kita menjual agama, berarti kita tidak ada, agama itu tidak ada nilai kepada kita. Dan kita tidak akan menyintai dia bahkan dalam konteks proses yang sedang kita sebut. Ini kalau tidak menyintai agama, berarti tidak menyintai wasilah. Apabila tidak menyintai wasilah, berarti kau tidak akan sampai kepada tujuan. Ya, kita sebut di atas tujuan kita ialah Allah SWT. Tidak sampai kepada tujuan, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah, tabarakallah. Ini satu kemusnahan besar. Ya. Orang yang hidup dia tidak bertujuankan Allah, satu kemusnahan besar. Okey. Maka sudah pasti hal ini tidak akan terlaksana, tanya. Maka sudah pasti hal ini tidak akan terlaksana dengan kemampuan mereka. Hal mana? Hal menjual agama itu tadi. Ya. Maka sudah pasti hal ini, isim isyarah di situ. Ada faktanya. Mana faktanya? Ya. Faktanya adalah menjual agama. Ya. Apa dengan menjual agama itu? Tidak akan terlaksana, tidak akan berlaku. Ya, kerana Allah menjaga agamanya. Kau juallah macam mana pun agama Allah SWT. Yang binasa itu kau, yang binasa itu kita. Ya, bukan Allah, bukan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kau buatlah macam mana pun, yang binasa itu, yang rusak itu kau.
bukan Allah Subhanahu wa taala, bukan agama Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud tidak akan terlaksana. Dengan kemampuan mereka, kemampuan itu kau buat macam mana pun, ya. Kau buatlah macam mana pun, jenis mana pun, bentuk apapun. Nah, itu maksud kemampuan mereka. Tidak akan terlaksana, tidak akan berlaku. Maha suci Allah, maha suci agama Allah Subhanahu wa taala. Katanya tidak ini dan tidak pula itu, tidak begini, tidak begitu. Maksudnya apapun yang kau buat, yang boleh sebutkan tadi. Dan ada orang yang menjual agama dengan apa? Caranya adalah macam Maulid ni, mengajar begitu, mengajar begini, menjual agama dengan cara itu. Betul? Ada orang yang menjual agama dengan cara lain. Yang penting dia melekatkan pada dirinya Islam, tetapi dia tidak melakukannya sesuai dengan Islam. Faham tak? Nah itu. Kalau kita mencari definisi mudah, definisi yang menyenangkan pikiran kita, apa itu menjual agama? Menjual agama itu ialah kau melekatkan dirimu dengan Islam. Jadi Hamdan bin Osman, Amir Hamdan bin Osman, Sultan Hamdan bin Osman, apa saja kamu taruh nama, kan? Agama apa? Islam. Nah, kita melekatkan kita dengan Islam, betul? Mastur Razi, Ar-Razi, Syekh Razi, apa saja kau lekatkan, nanti tanya agamamu apa, Mizi? Islam. Betul? Nah, berarti kau melekatkan dirimu dengan Islam. Nah, ketika kau melekatkan dirimu dengan Islam, kau mengabaikan, kau tidak mempedulikan, ya, bahkan kau tidak menjaga Islam yang melekat padamu. Nah, itulah menjual agama. Jadi itu definisi mudah, ya. Saya sebut itu supaya kita kalau nak cari definisi nanti payah begitu, ini susah begitu. Nah, itu definisi mudahnya. Jadi dengan maksud setiap orang yang melekatkan diri dia dengan Islam, dia kena jaga Islam itu. Itu maksudnya. Sekiranya tidak dijaga, tak kira dalam bentuk apapun, ya, kerana Islam itu meliputi, termasuklah sosialisasi, pergaulan. Kalau kita sebut 5 juzuk besar dia, ada 5 juzuk besar dalam Islam. 5 juzuk induk. Kerohaniannya perlu dijaga. Kemudian apa? Sosialisasinya perlu dijaga, ekonominya perlu dijaga, you know, kan? Undang-undangnya perlu dijaga, dan yang kelima, politiknya perlu dijaga, ya kan? Sampai kepada politik kita sebut, ya betul. Kalau politik tidak dijaga, orang kafir yang akan perintah kita. Barulah nanti muncul kafir yang baik itu lebih apa istilah dia? Tak ingat dah. Kafir yang adil itu lebih baik daripada orang Islam yang zalim. Dia akan muncullah istilah-istilah ini. Istilah-istilah jual agama lah tu. Itulah istilah-istilah menjual agama. Dalam hal apa? Dalam hal politik. Ada istilah-istilah menjual agama dalam hal undang-undang. Undang-undang yang ada ni bagus dah. Sangat bagus. Kalau ikut undang-undang Al-Quran ini ketinggalan zaman, itulah menjual agama dalam hal undang-undang. Dalam hal apa tadi? Dalam hal sosial, dalam hal ekonomi. Kalau tak ada riba, macam mana kita nak hidup? Itulah menjual agama. Ya? Dalam soal sosialisasi, dalam soal pergaulan, kalau kita tak tonggek punggung sikit berjalan, ini orang perempuan punya bahasa. Kalau kita tak tonggek sikit punggung bila berjalan, siapa nak berkenan kat kita? Inilah menjual agama. Boleh faham begitu cerita? Saya bukan berdasarkan kepada muslimat. Saya berdasarkan kepada beberapa orang yang diinterview dengan Rambang. Dia kata orang perempuan ni dia kena menonjolkan diri. Jadi termasuk menonjolkan diri itu, dia tak perlu nak tutup apa semua. Kalau tutup semua, berarti dia nak menonjol apa? Dia pergi begitu. Jadi nak menonjol tu macam mana? Must be open, free. Lagi banyak buka, lagi bagus. Jam kering betul. Ini kan? Siapa yang ada interview? Ini bukan satu orang
It's not apa orang panggil. He's a public figure. Dia ni orang yang public figure. Public figure ni cakap Melayu pun dia tahu, cakap orang putih lupa. Tokoh masyarakat seolah-olahnya begitu pula kan. Saya tahulah NGO dia tu. Kalau saya sebut lagi, dia dengar video dia sama kita mampu pula. Saya bukan menjual agama dah Tapi nak abang kata, hati-hatilah kan. Jadi dia bercakap tentang sosialisasi, dia condemn Islamic socialization, dia condemn. Dia kata sosial Islam ni ketinggalan. So that's why kita kena pendekatan moden. Kan. So perempuan ni dia kena begini-begini, begitu. Semua itu menjurus kepada meninggalkan syariat Allah SWT. Itulah menjual agama dalam hal sosial. Begitu juga dalam hal kerohanian. Tak belajar sistem kerohanian Islam, tak tahu hubungan dengan Allah macam mana, tak tahu hubungan dengan agama macam mana. Ya, itu kita bercakap umum. Kalau kita bercakap tak tahu hubungan dengan agama, keseluruhan agama macam mana, itu berarti hang menjual agama dari sudut kerohanian, betul? Nak duk dakwah saja, I'm Muslim. Nak buat apa? Itu yang saya definisikan bagi mudah. Ya? Kita lekatkan diri kita dengan Islam, tapi kita tak menjaga hak-hak Islam. Itulah menjual agama. Okey, dapat definisi itu kurang-kurangnya. Terus, selama keimananmu belum sempurna, ini kita ambil lah. Ini ayat ni 7 khas untuk kita ni. Kalau tadi tarbiyah, kalau tadi bukan tarbiyah, kalau tadi proses. Nah, ini tarbiyahnya. Selama keimananmu belum sempurna. Jadi adakah di antara kita berani yakin bahawa iman kita sempurna? Oh, saya punya iman begini. Yang lain pula, oh, saya punya iman top 10. Mana ada orang berani dakwah lagu tu? Sahabat Nabi pun tak berani dakwah macam tu. Kan ada satu hadis terkait dengan terkait dengan siapa yang lebih baik iman mereka. Hadis tu. Tak ingat bunyi dia punya ni redaksi hadisnya, dia tak ingat. Tapi maksud hadis tu, mafhumnya kurang lebih, Nabi SAW bertanya kepada sahabat, wahai sahabat, siapakah di kalangan umatku yang lebih baik iman mereka? Kan? Sahabat kata, kami lah wahai Rasulullah. Rasulullah tidak. Apa kata cengang-cengang lah kalau dah bukan kami seperti hari. Kan? Dan akhir sekali Rasulullah SAW kata, umatku akhir zaman. Yang terbaik itu adalah umatku akhir zaman. Nampak? Kerana mereka beriman bukan melihat aku. Hampa beriman tengok aku. Hampa tengok aku, Nabi Allah, Rasul Allah. Hampa nampak ada bukti-bukti indakum burhan, katanya Nabi SAW. Kan? Pada sisi aku ni ada bukti yang hampa nampak. Itu. Nah, yang umatku akhir zaman tu, dia bukan nampak bukti apa, tak nak tengok Nabi pun. Tak tahu. Mereka beriman berdasarkan kepada lembaran-lembaran. Ada satu hal lagi mengatakan mereka beriman berdasarkan kepada riwayat. Betul lah. Lembaran ke riwayat boleh diterima pakai. Macam kita pun beriman berdasarkan riwayat adalah kan. Jadi isu kitanya di sana apa? Isunya di sana selepas daripada hadis tu mai satu hadis yang menempel. Sebab itu riwayat dia berbeza. Apakah kalian berani untuk mengatakan kalian ini sempurna imannya? Bukan hadis yang bukan bunyi itu, tapi kurang lebih ialah munculkan hadis di antara Allah SWT. Kepala tu tak apa nak, tak boleh nak setting match. Tapi maksudnya kurang lebih ya. Kita bercakap atas maksudnya. Kalau salah mudah-mudahan Allah mengampunkan kita, tetapi itu bukanlah isu yang i'tiqad maksudnya, ya. Muncul rentetan daripada hadis yang kita sebutkan tadi. Rentetannya adalah macam mana bunyinya, Buya? Katakanlah aku adalah seorang
Muslim yang benar. Kan? Jadi maksud hadis tu, dia tak boleh kata ana mukmin. Ya. Nabi bukan Nabi dalam hal ini, Nabi lah, kita bercakap tentang Nabi. Kita jangan kata hal anta mukmin, ana mukmin insya-Allah. Ada kan? Allah. Minta maaf pasal tak boleh nak tak boleh match dia punya maklumat itu. Tapi kurang lebih begitulah, kurang lebih begitu. Jadi seolah-olah kalau orang tanya kepada kita, apakah kamu beriman? Kita tak boleh kata, yes, aku beriman sebenar-benarnya, sebagus-bagusnya, tak boleh. Kita cuma boleh berkata, ana mukmin insya-Allah. Faham kan? Jadi yang kita boleh kata lain, ana muslim, itu boleh kata. Hal anta muslim? Naam, ana muslim. Aku orang Islam. Boleh. Tapi hal anta mukmin, kita kena kata ana mukmin insya-Allah. Jadi seolah-olah Nabi ajak tu. Ya kan? Hal ini kalau kita rujuk dalam Al-Quran pun tak ada hal apa. Sebab apa? Sebab kita memang diajar oleh Allah, wala taqulunna ay yaf'alu dzalika ghada illa an yasha Allah. Jangan kamu kata kamu boleh buat itu, buat ini, buat begitu, buat begini esok. Ghada berarti esok. Ya. Esok berarti hari mendatang, masa mendatang. Jangan kamu kata kamu boleh buat itu, buat ini, lakukan itu, lakukan ini pada masa yang lain daripada masamu. Itu berarti mendatang. Saat lagi pun mendatang, esok pun mendatang, lusa pun mendatang. Illa melainkan insya-Allah, insya-Allah. Jadi Al-Quran mengajak kita supaya menggunakan perkataan insya-Allah. Nah, itu sangat jelas. Jadi terkait dengan hal hadis yang saya pun blur nak baca, dia nak jebut dia tadi ni. Itulah benda yang Nabi nak cuba ajaknya. Nabi nak ajak kepada umatnya. Dalam hal iman. Jangan nak kata saya adalah seorang yang sempurna iman. Jangan. Tak boleh. Jangan. Saya adalah seorang yang tak boleh. Jadi lagu mana nak sebut dalam hal iman? Mudah-mudahan saya beriman dengan sempurna insya-Allah. Itu aja. Kan? Jadi penjelasan itu menunjukkan bahawa tak ada siapa pun boleh mendakwakan dia sempurna iman. Tak ada siapa yang boleh dakwa Allah, ya, yang boleh meletakkan Allah, yang boleh mentahqiqkan Allah SWT, seperti mana Allah tahqiqkan Nabi Ibrahim AS. Nabi kita Muhammad SAW satu hal lah, kan? Allah mentahqiqkan Nabi Ibrahim, maka na Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Allah mentahqiqkan. Nabi Ibrahim kata aku Muslim, aku Islam saja. Ya kan? Aku beriman kepada Allah, kepada apa. Tak tu ya. Tapi Allah mentahqiqkan. Allah mentahqiqkan ini kepada siapa? Kepada Yahudi. Kepada siapa? Kepada Nasara. Kenapa? Karena Yahudi dengan Nasara mendakwakan bahawa Nabi Ibrahim itu kepala agama mereka. Yahudi kata Nabi Ibrahim itu kepala agama Yahudi. Bapa Yahudi, Nabi Ibrahim apa kata? Kan? Nasrani pula mendakwa kata Nabi Ibrahim itu bapa kepada agama mereka. Kan? Kepala bapa siapa? Allah jawab itu. Maka nak Ibrahim, tidaklah Ibrahim itu Yahudian, daripada Yahudi. Wala Nasranian, tidak juga daripada Nasrani. Walakin kana hanifan muslimah, tetapi Nabi Ibrahim itu adalah orang Islam hak suci bersih. Wa ma kana minal musyrikin, dan tidak dia sebagai seorang musyrik. Allah jawab tu. Kan? Itu Allah yang tahqiqkan, tak ada hal. Kita jangan duk tahqiq sendiri-sendiri gitu. Insya-Allah. Gitu. Okey. Jadi katanya, selama keimanan sebelum sempurna, maka berhati-hatilah. Saya peringatkan diri saya, ya Allah, ingatkanlah hati saya. Saya pun, iyalah kan, macam-macam lah kita ni manusia. Jadi berhati-hati, kita kena berhati-hati ya. Jadi kita peringatkan diri kita berhati-hati, no? Pasal iman kita ni tak sempurna. Tak tahulah nak cakap tentang sempurna pun tak berani. Dan kalau kita katakan tahap itu daripada tahap 1 sampai 10 tahap, kita andaikan begitu. Nah, kita nak duduk tengah tu pun tak sampai. Ya, berani lah kita kata kita iman kita ni tahap tengah, tahap nombor 5. Tak tahu, saya nilai diri saya sendiri, Allah ya.
Nak mengkit sembahyang subuh pun sakit belakang. Sakit belakang tu sikitnya, malah tu yang teruk rasa-rasanya kan. Sembang apa? Kalau orang Kedah ada sembang apa? Jadi kalau kita nilai kan, kita sendiri, ini dipanggil apa ya? Penilaian sendiri. Kita bukan boleh duk nilai dengan orang. Kita nilai kita sendiri. Ini kita berapa jam dah? Oh, saya dah tidak. Saya. Ini tak cik balik dulu, nak makan durian dulu. Pulut durian sakal ni buat dulu. Aduh. Kita nilaikan 1 sampai 10. Kan? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita nilaikan begitu. Kan? Tahap. Okey, paling tinggi. Ni tengah-tengah. Ni tengah-tengah. Okey. Jadi 3 tahap. 2 tahap. Lagu ni lah kita nilai, kita katakan. Nak letak iman kita ni tahap ni. Tak wani lah. Tak wani. Hak ni kita ambil tahap di sini ni, tahap apa nama yang disebut siapa? Anbiya, syuhada, anbiya, salihin, anbiya, siddiqin, syuhada, salihin. Ni duduk bahagian ni. Lepas duduk bahagian ni. Yang kita belajar dalam maqamat itu kan. Tahap ni, gayat. Tu dah tu tak duduk tahap mana. Duk kosong, ini kosong, tahap ni. Baru duk naik, tapi 1 kod lah, kod. Kalau orang Kedah kata kod. Tu pun naik sat jatuh. Tu pun kita tak boleh. Nabi sebut hadis tu. Tentang iman tu ada naik turunnya kan. Ada hadis tentang itu. Jadi kita pun duk naik turun. Dia kena naik statik. Lepas tu naik lagi statik. Ni yang diajak oleh para ulama dalam ilmu kerohanian ni. Nak bagi kita punya rohani tu dia naik, dia statik. Berarti iman kita pun dia naik, dia statik lah. Masalah ni tak statik tu yang jadi problem kat kita tu. Hari ni bagus yang kami, bulan ni dah duit tak ada. Duit penuh dalam poket jahatnya kan. Shopping tu haknya shopping. Ni saya tengok satu Facebook kemarin dulu. Dia Kamu nak bau cerita pergi tu. Empat dia bawa. Kan buat nak pergi satu bas ni. Collect lah siapa nak pergi shopping di haknya satu bas. Tu dia cuba buat satu bas pergi ceramah di mana-mana kan. Bawa kan pergi shopping tu haknya. Dia pun nak shopping, tu bas. Kalau lebih kita tambah bas. Menyebut. Dia punya koordinator tu. Contoh kan. Allah, masya-Allah. Jadi berhati-hatilah. Nah, kita nak berhati-hati daripada apa kalau iman kita belum sempurna? Berhati-hati daripada sesuatu yang boleh merosakkan, menjatuhkan iman kita. Kan? Jadi macam mana kita nak berhati-hati daripada sesuatu yang merosakkan, menjatuhkan iman kita? Berhati-hatilah dalam hal-hal yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah. Itu. Karena setiap hal yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah, hal itu jugalah yang boleh merosakkan iman kita. Kerana hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah istilah proses kepada bagaimana untuk meningkatkan iman kita. Yang tu ya. Dia adalah istilah proses. Jadi bila kita kata istilah proses ini, istilah pokoknya adalah iman. Istilah pokoknya adalah iman. Istilah prosesnya adalah hubungan kerohanian dan sebagainya. Itu istilah-istilah proses yang kita perlu faham. Siapa nak buat kuih bahulu, tanya kami mana kami arti orang jantan. Kan? Abang buat bahulu boleh tapi saat ni bahulu kita pungai dinding nyerban. Bahulu ni yang dipaham ni oleh orang perempuan dia kan. Dia tahulah aisin tu menatang apa. Aku tahu sebut je betul tak tahu. Aisin. Betul ya?
Ada benda apa tadi pas? Tak tahu lah, abang tak tahu. Dia tak tahu. Jadi kalau nak suruh kami buat baulu, pakai tak berdarah jawab dia. Dia lagu tu. Ya kan? Pasal banyak hal kita tak tahu. Kami tak tahu. Begitu. Okey. Jadi berhati-hatilah, jaga-jaga ya. Kita jaga. Saya pun kena jaga. Bahkan Nabi kita SAW pun dia pun berjaga-jaga gitu kan. Padahal dia Nabi Allah Ta'ala pelihara. Sebagai manusia biasa dia gitu kan. Untuk mendidik kita umat. Dia pun berhati-hati. Kita belajar bagaimana Nabi itu berhati-hati. Dan sahabat belajar kat Nabi macam mana Nabi berhati-hati. Kemudian Nabi, sahabat belajar. Lepas tu tabi'in belajar daripada sahabat. Tabi'in belajar daripada tabi'in. Salafus salih belajar daripada tabi'in. Ulama' belajar daripada salafus salih. Kemudian kita belajar daripada ulama' lah. Kita belajar dia memersyid kita ni ulama' lah dia pun antara orang yang belajar daripada para tabi'in macam mana nak menjaga, nak berhati-hati dalam hal iman ini. Sama saja lah. Okey, sebab itu dia bercakap tentang kerohanian, menjurus kepada jaga iman. Yang lain pula bercakap tentang tasawuf, menjurus kepada menjaga iman. Sama saja. Tetap pulang balik kepada menjaga iman. Ya, sebab agama kita ni dia main dalam satu prinsip dipanggil tauhid. Tauhid itu dia kesatuan iman, Islam dan ihsan. Dia tak boleh pisah. Begitu. Okey. Jadi katanya berhati-hatilah. Siapa kena berhati-hati kita? Kita ya. Jangan pandang orang lain, kita pandang kita. Kita kena berhati-hati, berjaga-jaga dalam mendayung bahtera kehidupanmu. Dalam mendayung itu klasik, itu sastra klasik. Ya, mendayung kehidup bahtera. Bahtera orang tak dayung lah. Bahtera orang pakai layang. Ya kan? Jadi dia sebut mendayung di sini. Yalah kita pakai bilah kan. Mendayung ni kita kata kayuh. Kalau orang Kedah kata kayuh. Dalam duk kayuh kita punya perahu, kita punya bot, kita punya kapal kehidupan kita kena jaga-jaga. Kita kena berhati-hati. Itu saja ringkas. Sehingga apa? Sehingga kamu tidak memerlukan manusia. Ya. Jadi kita perlu berhati-hati. Jadi dia duk cakap isu berhati-hati ni. Ya. Dalam kita melalui kehidupan kita. Pasal apa? Pasal dia boleh jadi lagu ni. Yang abang kita boleh jadi lagu ni. Sehingga kamu tidak memerlukan manusia, lalu kamu menyerahkan agamamu kepada mereka. Takut jadi lagu ni. Yang abang kita yang tu. Takut jadi kita tak memerlukan manusia. Tak memerlukan ini istilah terjemahan. Ya. Hakikatnya sehingga kamu tidak memerlukan menghargai. Ataupun menghargailah, itu istilah paling ini. Sehingga kamu tidak menghargai manusia, lalu kamu menyerahkan agamamu kepada mereka. Menyerahkan dengan makna menjual. Betul. Betul. Sehingga kamu memerlukan dengan makna tadi apa? Menghargai kan. Sehingga kamu tidak menghargai sehingga kamu tidak menghargai manusia. Lalu kamu menyerahkan. Menyerahkan di sini dengan makna menukarkan atau menjual. Berdasarkan kepada teks Arabnya. Ya. Sehingga kamu tidak menghargai manusia, lalu kamu menukar, menjual. Menyerahkan, menukar ataupun menjual agamamu kepada mereka. Lantas engkau memakan harta mereka dengan agamamu. Kemudian imbal balas kita menjual agama kepada mereka, kita memakan harta mereka dengan agamamu. Jadi contoh mudahnya apa? Contoh mudahnya orang macam Walid ini. Pergi mengajar orang, berdakwah kepada orang, membimbing orang dengan niatnya mau dibayar. Itulah contohnya. Faham tak? Jadi bukan persoalannya apakah tidak boleh mengambil bayaran. Itu pun dibincangkan juga oleh para ulama kan. Jadi kita berada di posisi yang sederhana. Jangan jadikan itu sebagai tujuan. Itu saja kan.
Nah, kau menjadi ustaz rantau, mengajar orang, jangan itu menjadi tujuan. Aku pergi karena mereka membayar kepada duit mereka. Mereka tidak membayar kepada aku pun tidak akan pergi. Nah, ketika itu kita menjadikan tujuan kita itu adalah duitnya, bayarannya, faham tak? Nah, itu yang salah. Betul. Nah, jadi balik kepada kita, ini skalanya lebih besar ya daripada kita contohkan dengan contoh tadi. Jadi selama mana keimananmu belum sempurna, maka berhati-hatilah, kita berhati-hati dalam mendayukan bahtera kehidupan dalam perjalanan kita itu, sehingga kamu tidak menghargai manusia. Ya, jangan sampai kita hilang penghargaan kepada orang lain. Nah, apa bentuk hilang penghargaan kepada orang lain? Nah, kita memandang orang lain itu rendah. Kan? Langsung tidak langsung begitu keadaannya. Kita memandang orang lain memerlukan kita. Itu satu bentuk pandang rendah, paham tak? Kan? Ya. Kita memandang orang lain memerlukan kita. Jika tidak ada kita, nah hancur bah orang. Contohnya begitu. Ya. Jadi keadaan ini sama saja. Kalau kita mengajar orang lain pun sama. Kita memandang orang lain memerlukan kita. Mereka perlu datang kepada kita ataupun mendatangi kita untuk mendapat kebaikan apapun misalnya. Nah, itu berarti memandang rendah kepada orang lain. Faham tak? Nah, jadi hal ini jangan. Sehingga kamu tidak menghargai manusia. Ya, sehingga kamu tidak memerlukan menghargai manusia. Dalam arti kata yang lain, Nabi mengajar kita manusia ada harga dirinya. Ya, macam majlis kita. Kalau Walid memandang majlis kita ni, ahli-ahli dalam majlis kita ni sebagai orang yang perlu kepada Walid, nah itu salah besar itu. Faham tak? Nah, itu salah besar. Walid tidak boleh memandang begitu. Jadi Walid perlu memandang macam mana? Walid punya pandangan Walid adalah, aku diperintah, ditakdirkan oleh Allah menyampaikan ilmunya, menyampaikan hak-hak agamanya, seperti mana dia diajar oleh Nabi. Faham tak? Itu contoh paling mudah. Nah, Walid perlu memandang begitu. Dan kamu orang pula, orang yang datang belajar pula, dia perlu memandang, aku perlu kepada orang ini untuk belajar daripadanya apa yang diajar oleh Nabi SAW. Faham tak? Dia begitu. Jelas ya? Nah, di sana baru timbul Walid perlu menghargai. Faham tak? Nah, baru timbul orang yang datang itu pun baru timbul dia perlu menghargai. Nah, itu yang diajar oleh agama. Ya kan? Nah, dia bukan macam satu orang makan gaji dengan satu orang. Orang yang rantau makan gaji dengan satu tauke. Nah, dia di belakang celaka punya tauke, kurang ajar. Sial, aku santet kasih mampus baru tahu. Nah, begitu kan? Nah, tapi ketika kau mau pergi ambil gaji, bos. Betul? Nah. Jadi itu apa? Itu adalah hipokrit. Sedangkan agama kita bukan hipokrit. Agama kita adalah menghargai antara satu sama lain, itulah bagian daripadanya. Betul? Penjelasan itu mustahak. Aku menghargai kalian, kalian menghargai aku. Tapi aku tidak mengharapkan penghargaan kalian. Faham tak? Nah, itu prinsipnya agama. Faham? Nah, kita mengharapkan kita menghargai orang lain menghargai kita. Tapi kita sendiri tidak mengharapkan kita dihargai. Itulah agama. Betul? Itu bahagian daripada adab ya, yang diajar oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sehingga kamu tidak menghargai manusia. Jaga ya, jangan ada itu. Ya, kita anggap kita diajar oleh Al-Quran bahawa manusia itu sama saja. Manusia itu sama saja. Ya, kita bersyukur pada Allah kerana Allah memilih kita begini. Nah, ada orang yang belum dipilih oleh Allah SWT, dan kita sama sekali tidak boleh memandang hina kepada mereka. Betul kan? Nah, ada orang yang karaoke lagi. Nah, kita tidak boleh memandang hina kepada mereka. Nah, Walid selalu sebut karaoke macam hina mereka saja. Nah, kita berfikir sudut apa, ya, kaedah apa, metod apa untuk kita sampaikan kepada mereka bahawa hal yang mereka terlibat itu adalah lara. Misalnya itu bukan kita menghina. Jelas ya? Entau? Begitu lah. Kerana setiap manusia itu dijadikan oleh Allah SWT sebagai alat.
Kita perlu paham itu. Bahkan sekalian makhluk diciptakan oleh Allah sebagai alat. Ya. Allah menjadikan alat untuk Walid jadi seorang guru seperti ini sekarang. Alatnya mungkin ayah Walid, mamak Walid. Mamak dia buat tidak tahu saja. Kau punya pasal. Ayah dengan cara ayah. Nah, kau pergi. Kau jangan ada di rumah. Kau pergi mengaji. Nah. Jadi kita pun feras saja dengan mama ayah kita. Betul kan? Kita mau jadi doktor lah, mau begitulah, mau beginilah. Nah, akhirnya sampai di satu tahap baru sedar bahawa Allah letakkan di dalam hati mamak dan ayah begitu keras. Padahal aku ini anak lelaki seorang, tahu kan? Patutnya ditatang bagai minyak yang penuh. Rupanya itulah tatang bagai minyak yang penuh, sudah. Dengan, kalau mereka tidak tatang bagai minyak yang penuh, aku jadi hero Bollywood, tahu kan? Bollywood punya hero Shah Rukh Khan itu terajang turun. Begitu ceritanya. Ya kan? Tapi Masya Allah, Tabarakallah, Allah menjadikan manusia sebagai alat. Begitu juga siapa-siapa pun, kan? Nah, Allah menjadikan moto kau rantau sebagai alat untuk menghantar kau ke sini. Patah kaki kau, baru kau mau datang sini. Contoh gitu kan? Nah, alat. Jadi manusia itu adalah alat. Makhluk yang lain adalah alat. Allah jadikan alat-alat ini untuk kita, manusia itu sendiri, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, Tabarakallah. Jadi kalau yang lain pun alat, apalagi manusia dengan manusia, ya. Jadi kita hargai saja. Ada baik sebab kerana ada buruk. Jika tidak ada buruk itu, kita pun tidak kenal baik. Betul kan? Nah, adanya orang-orang yang bagus kerana ada orang-orang yang jahat. Jika tidak ada orang-orang yang jahat itu, kita pun tidak tahu bagus macam mana. Betul? Nah, jadi saling menghargai saja. Ya kan? Kemudian jalan tugas kita. Nah, pimpin, didik, ajar, tarbiyah, perbetulkan. Nah, itu. Bukan kita tidak menghargai manusia. Nah, ketika kita tidak menghargai manusia, nah, orang lain itu kita anggap macam sampah saja. Mana boleh begitu kan? Ya. Okey. Lalu katanya, lalu kamu menyerahkan, menukar, menjual agamamu kepada mereka. Kerana kita menganggap orang tidak berharga, itulah satu sisi ini pandangan sisi kecil saja, ya. Kita menukar atau menjual agamamu kepada mereka. Ya kan? Ya, kita bilang kita Islam. Bilang kita orang Islam, tapi perangai kita tidak Islam. Kita bilang kita cakap kita orang Islam, tapi kerohanian kita Yahudi, Kristian, Buddha dan sebagainya. Kita bercakap tentang kita orang Islam, tapi sosial kita bukan Islam. Nah, begitulah seterusnya. Betul? Nah. Allah, Masya Allah, itulah maksudnya. Menukar atau menjual agamamu kepada mereka. Kemudian lebih parah daripada itu, lantas engkau memakan harta mereka dengan agamamu. Itu lebih parah. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Ya kan? Ya, Walid dapat faham hal ini banyak dari sudut kefahaman Walid sendiri, ya. Nah, kalau kita orang yang buat begini, contoh ya, kita orang yang sama ada cara kita berpakaian, cara kita berkomunikasi, cara kita berinteraksi, boleh menyebabkan orang bagi duit kepada kita, betul kan? Walid pernah tahu kah? Walid pakai kain pelekat saja, pakai baju biasa, tunggu bas mau datang orang, pakcik, saya boleh tak saya serah duit ni kepada pakcik? Dia mau serah duit. Kenapa dia tidak serah kepada ramai lagi orang? Faham tak? Nah, kenapa dia mau serah duit kepada Walid? Nah, Walid pun tanya, kenapa mau serah dengan saya? Dah pakcik pakai kopiah serban, pakcik mesti orang yang betul dan sebagainya. Jadi saya nak serah duit ni, saya jumpa duit ni, dia terserah pakcik lah, pakcik nak pergi mana-mana pun. Dia jumpa duit. Banyak, bukan sikit, banyak. Dekat-dekat 500. Kan? Jadi dia serah kepada Walid. Jadi nampakkah maksud Walid di sana apa? Maksud Walid dia panggil apa? Attractivement, penarikan. Ya. Jadi apabila kita
kita berpakaian agama begitu begini kan. Jadi ada daya tarik, faham? Nah, daya tarik itu boleh menyebabkan kita menganggap manusia tidak berharga. Boleh faham tak? Ini yang salah. Ini yang maksud menjual agama tadi. Ya, yang kita sedang bincang, menukar atau menjual agama itu tadi. Maksudnya itu. Ya, kita menggunakan attractivement, daya tarik kita tadi itu disebabkan pakaian kita dan sebagainya untuk mengambil kesempatan. Faham tak? Nah, itu antara definisi menukar ataupun menjual agama. Ya? Nah, tadi dia kasih Walid 500, Walid ambil masuk poket senyap-senyap, boleh kan? Faham kami Mizi? Nah, siapa mau tahu? Siapa mau cakap apa? Siapa mau komplain apa? Boleh? Faham ini? Nah, Walid pegang duit ketar saja. Aku mau kasih siapa ini duit ni? Nasib baik Walid tidak masuk poket diam-diam, senyap-senyap. Tahu kah? Nah, jika tidak, Walid pun termasuk saja dalam golongan ini. Menjual agama dengan harga yang murah. Ya kan? Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Nanti kita sambung. Namun, jika imanmu sudah kuat. Dan kata Musannif Allah wa'alam. Ini kita bincang detail sikit ya. Kita bincang halus sikit. Kerana hal ini adalah satu hal besar. Para walid ini hal yang besar lah. Nanti masuk majlis yang ketujuh. Nah, itu mungkin kita laju-laju saja. Satu kali mengaji 5 muka surat. Satu kali mengaji 5 muka surat. Cepat habis insyaAllah. Allah SWT. Okey, kemudian kata Musannif Allah wa'alam. Ada soalan kah? Jika ada soalan boleh kemukakan, jika tidak kita makan durian. Kita solat Aisyah, kita makan durian. Siapa yang tak ada nak makan kot ni, dia boleh pergi cari abang dia apa, boleh pabuh pack bam dia boleh. Lepas tu lagi satu berita duka cita, ayam piru kita yang putih itu telah pun terkorban. Tadi pagi Walid berjalan pergi sampai ujung tu, jalan ke luar ni lah. Tengok ada selungguk bulu dia dekat dengan pokok durian. Anjing. Dia cerita dia anjing. Jadi pada mereka yang bela anjing tu jaga sihat kerana kami nak meracun. Kami akan letak racun seluruh tanah tempat kami ini, kami akan letak racun. Dan kami akan bunuh anjing-anjing ni. Kalau tak cukup dengan racun, kami akan panggil dia main tembak lagi. Kami upah sebiji peluru RM10. Kami tak kira lah tu. InsyaAllah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Terkorban tu kita nampaklah terkorban dia. Dan pengorbanan dia tu yang paling kepada kita, yang kita sangat-sangat sedih bila dia terkorban tu. Sebab dia antara yang mengasuh 8 ekor besar tu, dia mengasuh sampai besar. Tak tahulah dia dan boleh tak boleh, dia tak tahu tu, tapi dia mengasuh lah. Kan? Daripada baby dia tak mengasuh, baby kita. Daripada kanak-kanak sampai dewasa. Dia mengasuh. Jadi bila dia terkorban tu, dia jalan balik tu sedih juga lah fikir. Bukanlah kita nak balas dendam kat anjing tu, balas dendam ni tak baik. Tapi anjing tu jahat, kita kena bunuh orang. Itu saja. Ya? Jadi yang ada anjing, berhati-hati. Kurung sat. Kerana kami akan buat projek ini sesegera mungkin. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa khairil fatihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم.